saya bagi dia nasihat lah. Saya kata yang kalau kita nak jadi ADU ni, kita kena fokus pada isu tempatan. Jangan kita perbodohkan rakyat. Jangan kita jual-jual. Tapi daripada menang, kita tak ada kat situ, tak duduk kat kawasan, kita tak tunai janji. Tak boleh, tak boleh. Boleh, boleh. Sebab saya rasa ADU ni lain daripada parlimen. Parlimen isu pusat, isu nasional. ADU ni dia banyak isu tempatan. Jadi ni kalau kubu baru ni memang pusat pelancongan yang begitu terkenal. Jadi saya bagi dia nasihat bahawa juga kena fokus pada isu-isu orang tempatan, isu orang meniaga di segi pelancongan, produk pelancongan. Nampak dia memang ya, dia pun dah lama berpengalaman politik ya. Jadi tak ada bezalah calon yang dulu tu mendiang, memang pun seorang wanita daripada bukan Melayu Islam. Jadi sekarang ni lebih pada kesinambungan lah. Saya tak tengok isu agama, isu bangsa. Saya tengok lebih pada isu tempatan, isu kehendak pada masyarakat. Yang 12 hari bulan mereka lah yang akan hidup dengan wakil rakyat yang dia pilih. Dan harap-harap dipilihnya yang terbaik untuk mereka. Dan Alhamdulillah kerajaan di Selangor dipimpin oleh kerajaan PH. Jadi dengan adanya wakil daripada PH, insyaAllah lebih banyak kemajuan boleh diberi kepada pengundi di sini. Jadi saya maklumkan dia, itu menjadi prioriti pada pengundi lah. Patut dijaja perkara tersebut. Umur dia muda lagi, mungkin bukan halangan kot untuk dia ke? Saya tak pernah tengok umur sebab ya. Kalau dah boleh undi 18, ada orang 18 pun dah kahwin kan? Bolehlah tu. Maknanya kematangan politik tu, pada saya dalam politik yang lebih penting ialah mempunyai kekuatan parti di belakang. Yalah mungkin calon bebas memang hak demokrasi, tapi kekuatan dia mungkin tidak ada parti di belakang. Kekuatan parti ialah pengalaman parti, nasihat daripada mereka yang lebih pengalaman. Paling penting bila kita datang pada parti politik yang lama dan mempunyai connection dan pengalaman ialah mempunyai support system yang kuat. Dan bagi saya, support system ni lah yang akan membantu seorang wakil rakyat baru ataupun lama untuk menjalankan tugas dan tanggungjawab sebagai wakil rakyat. Sebab rakyat ni tak boleh dipergunakan. Prioriti kita pilihan raya mencari pengganti pada wakil rakyat yang telah tiada. Jadi perlulah kesinambungan untuk adanya wakil rakyat yang dapat membawa kemajuan kepada masyarakat. Sebab ingat 12 hari bulan yang tinggal adalah pengundi ya, yang kita semua dah balik. Itu sajalah. Calon boleh menang ke, Wabi? InsyaAllah kalau pengundi di KKB merasakan itu yang mereka nak. Mereka nakkan kemajuan, mereka nakkan kesinambungan, mereka nakkan fokus pada isu tempatan, mereka nakkan suaranya sama dengan suara kerajaan negeri, kerajaan pusat. Bagi saya itu satu pilihan yang bijak. Seperti yang saya tekankan, yang pentingnya adalah mereka mesti undi untuk diri mereka. Supaya yang tinggal adalah mereka pada 12 hari bulan bersama yang siapa yang mereka pilih. Itu harapan saya pada pengundi KKB.